Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda penggemar roti puri? Resepi roti puri ini merupakan roti yang dimasak secara goreng dengan minyak yang banyak. Sedap dimakan bersama cicak kuah kari, kuah sardin, sambal dan macam-macam lagi. Resepi ini saya buat tanpa menggunakan margarin dan minyak. Sediakan bekas, masukkan 1 sudu kecil garam dan 1 sudu kecil perisa Ajinomoto. Masukkan air 200 ml, gaul dengan menggunakan spatula kayu sehingga kedua-dua bahan tadi larut. Masukkan tepung sedikit demi sedikit agar adunan mudah disebatikan. Agak-agak adunan boleh disebatikan, bolehlah gunakan tangan, uli sehingga menjadi dough dan bahagikan dalam beberapa bahagian supaya senang untuk dileperkan. Dalam resep ini, saya tidak menggunakan minyak ataupun margarin. Sesudah adunan menjadi dough, adunan ini mudah melekat pada tapak tangan, tapi jangan risau, gunakan lebihan tepung yang ada sebagai anti lekat. Produk yang dihasilkan nanti boleh jadi dua jenis tau, boleh rangup dan boleh lembut. Tapi untuk menghasilkan yang jadi rangup tu, semasa digoreng gunakan api yang perlahan dan kalau mau yang lembut gunakan api yang kuat sehingga mencecah 200 darjah Celsius. Leperkan dough satu persatu sehingga habis. Panaskan minyak, masukkan dough roti puri dan masak sehingga berwarna perang keemasan. Untuk buat cicak kari, 1 sudu kecil serbuk kayu manis, 3 kuntum bunga lawang, 3 sudu makan serbuk kari dibancu dengan sedikit air, tepung gandum 2 sudu makan, bahan penyedap rasa, garam Ajinomoto dan 1 sudu makan gula, bawang putih dan bawang merah. Dalam kuali yang sama, gunakan sedikit minyak untuk menumis. Masukkan serbuk kayu manis dan bunga lawang dengan api perlahan. Masukkan bawang putih dan bawang merah, masak hingga naik bau. Kemudian masukkan kari yang siap dibancu. Biarkan mendidih sekejap. Masukkan air 2 mangkuk kecil dan panaskan sehingga mendidih. Sesudah mendidih, taburkan tepung gandum di atas kuah kari yang panas. Tepung ini fungsi dia untuk memekatkan kuah kari dan juga menghasilkan bubble-bubble yang sedap. Gaul semua bahan dan biarkan mendidih. Sesudah mendidih, masukkan bahan penyedap rasa, garam Ajinomoto dan gula. Gaul lagi, cicak kari roti puri pun siap. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.